dan bahagian dua laporan eksklusif Sarjana dari Penjara. Hari ini 8 malam di saluran 501. Empat dari mereka memiliki ijazah sarjana, manakala empat belas lagi berstatus pemegang ijazah dan dua dua lagi mengikuti program diploma. Mereka bukan pelajar di mana-mana institusi pengajian tinggi. Tetapi pemburu ilmu di sebalik tirai besi. Laporan khas bertajuk Sarjana dari Penjara bersama Raja Hisham Raja Zaid. Begitulah sebahagian rutin biasa bagi penghuni tembok kebal ini. Tirai besi menghuninya adalah satu kegurunan tiada siapa yang menginginkannya namun inilah hakikat sebenar yang harus dijalani warganya tiada pintu keluar sebelum waktunya tiada saudara untuk menemani mereka tiada lagi kebebasan hakiki seperti sebelumnya cuma hitungan hari dan hak yang sangat terbatas Penjara Kajang beroperasi sepenuhnya pada 1985 dengan menyaksikan pelbagai rupa manusia bertamu saban waktu. Bangunan kukuh ini mampu memuatkan lebih 3,000 banduan dalam satu masa dengan kawalan yang sangat ketat. Ya, kalau kita tengok pada area Kajang ini, kalau dia present proper ini, uh, is uh... 14 hectares. Per prison proper. Okay. Kalau dia punya whole prison is 153 uh, here. So just prison proper. Prison proper sekali dengan apa? Dengan uh, prison dalam ni sekali dengan quarters here. Okay. Dan di sini juga uh, kita tempatkan berbagai jenis manduan. Berbagai jenis manduan maksud saya daripada hukuman yang paling rendah sekali hukuman macam-macam kes uh, seksyen 25 uh, gagal uh, menunjukkan IC okey kad uh, ni pada penahanan hinggalah kes uh, hukuman mati tu. penjara kajang telah melalui fasa perubahan yang ketara sejak penubuhannya bagi memastikan penghuninya menjadi lebih baik Pelbagai program digarap untuk tujuan itu dan tidak pernah ada sempadan apabila menyentuh soal pendidikan yang berterusan. Kalau cakap kalau bandar itu ingin melanjutkan pelajaran dia. Okey, dia under, under vocational juga. Okey. Tapi uh, mungkin dia di luar, dia dia ambil apa-apa jurusan di luar dan dia nak sambung balik belajar di dalam penjara. Ataupun uh, cakaplah sebagai contoh kalau dia seorang profesional di luar, okey dan di dalam penjara ni dia tidak mahu sia-siakan apa ni masa dia dalam penjara. Jadi dia boleh uh, pilih untuk melanjutkan pelajaran di Open University. Abdul Halim Misbah, 30 tahun, mula menghuni penjara Kajang sejak 2001 atas kesalahan membunuh majikan dan anaknya gara-gara membuli serta gagal membayar gaji. Beliau hanya berusia 14 tahun ketika ditangkap di lapangan terbang Subang pada 22 20 Mei 2001 Dua hari selepas berlakunya insiden tersebut, baginya inilah pengakhiran kehidupannya, tali gantung seakan sedia menantinya di penjara nanti. Namun nasibnya baik kerana masih di bawah umur yang membolehkannya terlepas dari hukuman gantung sampai mati. Bermulalah episod Halim di penjara dengan gelaran sebagai tahanan limpah sultan yang mana hukumannya hanya tamat sekiranya mendapat pengampunan diraja. Yang mana bila first time saya masuk tu masuk lokap mula-mula tu rasa yalah nangis saya, apa aa, tak tentu arah sebab apa saya fikir ambillah ah, aku lepas ni apa semua kan. Dan lepas tu dia hantar saya di Jerman hantar dekat Sungai Buloh bila sampai ke sana perasaan saya bila masuk tu takut ada macam-macam perasaan saya macam takut risau bila masuk dalam ni kena yalah bila orang tengah kita pasal penjara kan macam-macam kes ada menakutkan jadi nak sana pada masa tu saya kena hadapi benda tu Atas kesalahan melakukan dua pembunuhan, Halim dijatuhkan hukuman penjara tanpa tarikh bebas. Perit. Namun itulah kehidupan baru yang perlu ditempuhi Halim sebagai banduan di penjara sejak 2001. Pada 2009 bermula dari satu surat yang dihantar oleh ibu bapa salah seorang daripada banduan penjara Kajang akhirnya mengubah landscape sistem pendidikan mereka. Selepas hampir setahun, Halim mula menyedari peluang dan dalam penjara dia dan beberapa rakannya mula mengambil inisiatif belajar secara sendiri. Biarpun buta huruf, anak muda ini tekad untuk menambah nilai dirinya sekalipun sebagai seorang banduan. Bila sampai di penjara Kajang, Tuan Ranjik masa itu yang menjaga kami ini bertanya, orang nak apa yang korang nak buat dalam ini dengan tempoh hukuman korang yang macam ini? Takkan korang nak makan tidur, makan tidur, macam itu saja dan masa tu pula kebetulan pula pada masa tu ada lapan orang dulu kes. Ha ke dekat Seremban tu masuk dalam masa tu mereka ni ambil SPM. Ambil SPM saya cakap dengan tuan, tuan lanjut masa tu tuan saya rasa saya nak belajar. Beliau akhirnya berjaya mengambil sijil pelajaran Malaysia SPM di penjara pada 2005. Sebelum melanjutkan pelajarannya di peringkat sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM 2008. Hasil kesungguhan yang ditunjukkan menarik minat badan bukan kerajaan yang prihatin terhadap nasib penghuni penjara. Mereka mula menghulurkan bantuan berbentuk bahan bacaan dan sebagainya. Seorang ibu bapa dalam kalangan rakan Halim telah menghantar surat Universiti Terbuka Malaysia UUM yang mencadangkan agar ruang pembelajaran di kalangan banduan dibuka. Akhirnya, pada Januari 2009 terjalin kerjasama antara Jabatan Penjara Malaysia dan OUM yang memberi peluang kepada penghuni penjara melanjutkan pelajaran. Telah uh, ambil uh, pemeriksaan SPM <coughs> atau STPM. Okay. Dan selain daripada itu, uh, kalau cakap dia tidak ada sijil-sijil ini, okay, mungkin dia ambil SRP dulu, tapi dia boleh masuk secara taxi entry. Taxi entry itu maknanya dia? Uh, pihak universiti itu telah menyediakan beberapa kertas soalan bakal pelajar ni okey dia kena duduk untuk pemeriksaan tu kalau dia dia pas baru dia dapat danilah dia akan bawa balik ke senat dan senat berpuas hati dengan dengan keputusan dia baru dia dapat tempat ke ni dan surat offer tu akan keluar untuk pelajar-pelajar untuk bakal pelajar ni bagi Halim dan rakan-rakan yang dahagakan ilmu, ia umpama bulan jatuh keriba OUM merupakan yang pertama menawarkan jurusan untuk bantuan di Malaysia. Pada awal-awal sekali, ini, 2009 saya rasa, aku itu ibu pada salah seorang daripada kita, bantuan yang ada di Kajang menulis pada kita. Ha, menulis kepada kita, ka, uh, mengharapkan supaya kalaulah pelajar anak dia, ini dapat masuk belajar di dia. Jadi lepas itu kita buat perkiraan ya, dengan pihak. Biar, dari itu uh, kita eh, lepas perbincangan uh, kita telah memulakan kita punya uh, menawarkan pelajaran beberapa program di penjara uh, dari tanya. dengan sigil STPM Halim mengambil peluang tersebut untuk mengejar cita-cita menggenggam segulung ijazah. Sejak itu, rutin hariannya di penjara ini mula berubah. Sebagai panduan dan pelajar peringkat ijazah di penjara, ia sesuatu yang sangat mencabar. Psikologinya perlu dipersiapkan sebaik mungkin serta keperluan membahagikan masa dengan bijak. Uh, sebab kalau ikut secara umumnya pelajar di pendidikan tinggi dia mempunyai uh, uh, satu social support secara global, uh, tapi berbeza dengan pelajar-pelajar uh, Banduan yang menjadi pelajar di dalam di sebalik tirai besi ini. Uh, sebenarnya dia merangkumi tiga aspek pada peringkat permulaan, semasa pembelajaran dan juga selepas pembelajaran. ...2014 adalah tanggal keramat bagi Halim. Ijazah dikejar. Kini dalam rangkumannya, Halim kini memiliki sekurung ijazah pengurusan perniagaan aku yang mampu diungkapkan, melainkan air mata gembira sekalipun kejayaan itu dirangkul ketika masih bergelar bantuan. Saya rasa saya bangga sebab saya salah seorang yang terus setelah sekolah yang dalam penjara. Okey, <tuh> apa saya buat lepas tu? saya rasa saya fikir apa yang menyebabkan saya rasa nak belajar. Satunya, saya cuba menyahut balik kata-kata tuan lanjut, takkan korang nak diam, makan hidup makan tidur, tak macam orang lain kedua yang membuat saya nak belajar sebab salah satunya ramai kawan-kawan saya yang lain pada masa itu dia kata apa? Ah, dia orang belajar, <coughs> so saya sembilik dengan dia orang. Dia orang kata kalau kau pun boleh belajar, kalau orang belajar. Alim masuk dekat sana penjara umur 14 tahun. Dan bila dia masuk ke penjara umur 14 tahun, saya pun tak percaya. Dia kata, butuh. Karena tak boleh ...tapi uh, dia telah menunjukkan keupayaan-keupayaan -keupaya dia. Dari eh, keupayaan dia dan dari ciri-ciri peribadi dia... ...seorang uh, yang mempunyai kemimpinan, uh, daya usaha yang bagus... ...inisiatif dan sebagainya. Banyak yang dia membantu membuat kerja dekat sana. Halim telah uh, lulus. Dia punya program bachelor, graduate, graduate dan telah terus melangkah untuk mengikuti program sarjana pegawai dan belajar. dan telah pun menamatkan dia punya pelajaran di peringkat uh, master's. Kemana hala tuju dan juga masa depan seorang banduan yang memegang ijazah atau sarjana. Bersama hari ini 8 adalah penerbit Esrawani Raja Hisham Raja Zaid untuk memperkatakan lebih lanjut mengenai perkara ini. Baik, uh, Hisham, uh, hmm. Mereka ini tidak lari daripada persepsi. Bagaimana persoalan yang timbul ini sudah pasti adakah mereka ini akan diambil bekerja ataupun kesukaran mereka di luar sana untuk mendapatkan pekerjaan? Bagaimana pandangan Hisham sendiri? Baik, persoalan yang sama timbul ketika saya mula menemubual subjek iaitu Halim ini di penjara dan juga komisioner kanan penjara. Uh, di mana sebenarnya kesungguhan banduan-banduan uh, ini Dalam menuntut ilmu dan juga kesungguhan uh, pihak penjara sendiri Telah pun menggamit beberapa badan buka kerajaan NGO hmm. Dan juga beberapa badan korporat Yang sanggup memberikan biasiswa kepada mereka Setengah daripada mereka ini Telah pun dijanjikan pekerjaan sebaik saja sejurus uh, Mereka tamat uh, pelajaran Ataupun uh, bebas daripada penjara nanti Baik Isyam, uh, hmm. ada di kalangan banduan ini yang Memiliki Sarjana ini adalah banduan yang menjalani hukuman tanpa tempoh bebas. Baik, Adakah bagimu, ah ya. Bagaimana ada tujuan mereka ini menyambung pelajaran ada kaitan ke? Ha, okey baik. Hmm. Uh, sebenarnya itulah persoalan besar apabila membabitkan subjek yang kita uh, temu buat ini itu Abdul Halim. Beliau, beliau merupakan adalah antara banduan yang dikenakan hukuman uh, limpah sultan, tahanan limpah sultan, di mana mereka ini tiada had hukuman sehingga mereka mendapat pengampunan diraja. Bagaimanapun Uh, keputusan beliau untuk menyambung pelajaran di tahap tinggi adalah keputusan yang bijak sebenarnya kerana hmm. ia ada, ada, akan melengkapkan profil mereka untuk membuat rayuan di mana rayuan ini akan dilakukan oleh pihak penjara bagi beliau setiap 4 tahun. Hmm. Ini akan menguatkan profil beliau untuk diberi pengampunan ataupun menerima hmm. pengampunan diraja. Yaisham uh, sudah pasti kita nak tahu juga Uh, sepanjang tempoh mereka menuntut ilmu ataupun belajar adakah mereka menerima layanan istimewa daripada pihak penjara sebenarnya pada asas ataupun secara umumnya hmm. penjara tidak pernah membezakan antara banduan ini cuma yang membezakan mereka adalah apabila banduan-banduan uh, ini sebenarnya dia mempunyai masa mereka sendiri di mana uh, setiap hari mereka ada kelas ataupun vocational apa yang dipanggilkan program vocational mereka di mana uh, mereka perlu memilih uh, kecenderungan mereka untuk melakukan aktiviti. Ada yang mengambil seperti kemahiran dan sebagainya. Tapi bagi mereka yang ingin melanjutkan pelajaran, mereka akan uh, pergi ke kelas uh, selama empat ataupun lima jam hmm. sehari. Itu sahaja yang membezakan mereka. Dari segi hukuman dan layanan hmm. itu adalah sama, sama rata, tidak ada beza dari pihak penjara. Baik, Hisham, uh, hmm. kita ada tempoh kurang berdua minit. Uh, saya juga nak tahu sebenarnya apa mesej Hisham nak sampaikan kepada kita uh, dalam laporan khas yang dibawa oleh Hisham di sini. Okey. Baik. Soalan yang baik sebenarnya. Sebenarnya kalau kita perhatikan, kenapa kita memilih isu ataupun tajuk sarjana dari penjara ini? Hmm. Ramai di antara kita tidak mengetahui. Bahawa kita umumnya mengetahui bahawa di penjara ada ada sekolah mereka di peringkat uh, sampai SPM. Hmm. Tapi ramai yang tidak mengetahui bahawa penjara telah melalui satu proses transformasi pendidikan yang mana telah mengubah lanskap pendidikan, sistem pendidikan mereka di penjara seluruh, di seluruh negara. Dan uh, kita lihat bagaimana Halim daripada mula-mula hmm. masuk penjara, daripada buta huruf, begitu berdedikasi, sangat komited sehingga pada masa saya menemu buah beliau, saya tidak nampak. Saya menjagakan saya akan jumpa seorang yang mungkin hanya mahu mengisi masa lapang di mana sebab itulah dia menyambut panjang. Tapi tidak nampak pada beliau bahawa beliau ini adalah seorang yang pernah berputus asa tidak. Dia memiliki satu pemikiran yang sangat tajam, hmm. sangat berdedikasi, sangat komited dan sangat fokus akan pembelajarannya. Okay. Itu banduan di penjara. Apakah kita di luar ini yang mempunyai kebebasan, tidak mahu menyambut pelajaran? Mm -hmm. okay. Baik, terima kasih Hisham untuk laporan yang begitu uh, komprehensif dan juga pastinya menyentuh hati. Setiap... Banduan yang menjalani hukuman sebagai tahanan limpah sultan akibat kesalahan membunuh Abdul Halim Misbah akhirnya menerima ijazah sarjananya hari ini. Kisah beliau yang menimba ilmu di sebalik tirai besi atas kesalahan membunuh pernah disiarkan Astro Awani menerusi laporan khas sarjana dari penjara pada Januari lalu. Bagi Abdul Halim, ia adalah sesuatu yang bersejarah buat dirinya dan hari penting itu turut dikongsikan bersama keluarganya yang datang dari Sabah. Beliau dan seorang lagi banduan menerima ijazah tersebut pada Majlis Convocation OUM kali ke-20 yang berlangsung di Dewan Chancellor Universiti Malaya dengan diiringi oleh pegawai dari penjara serta Kementerian Dalam Negeri. Macam-macam perasaan -macam sebab saya tengok Datuk sendiri daripada penjara dan juga pihak UM memberi support kepada saya yang mana ini memberi motivasi kepada saya untuk lebih ke depan. Sementara itu menurut pengarah penjara Kajang, Datuk Naranda Singh, Jabatan Penjara akan terus memberikan sokongan dan bantuan apa yang diperlukan oleh beliau untuk meneruskan pelajaran ke peringkat seterusnya. Malah jadual aktiviti Abdul Halim juga akan dikaji semula untuk diubah mengikut keperluannya. Memang uh, kalau mereka diberi peluang untuk melanjutkan pelajaran dalam penjara, so kita percaya dan, dan kajian telah membuktikan bahawa memang tipis kebarangkalian untuk mereka masuk balik ke penjara bagi UUM pula pihaknya bersetuju untuk menanggung kos Abdul Halim bagi menyambung pelajarannya ke peringkat doktor falsafa. UUM juga turut menawarkan pilihan khusus yang dipikirkan sesuai baginya. Satu mengambil PhD ataupun dua, yang kedua, pilihan yang kedua ialah mengambil DBA, Doctorate in Business Administration. Ya, yeah, Doctorate in Administration. Saya rasa saya cakap dengan dia, kalau kalau hendak nasihat saya, saya rasa dua-dua uh, ni ada dia punya kebaikan tapi dua-dua juga ada ada dia punya kelemahan. Laporan khas Sarjana dari penjara yang disiarkan sebelum ini mengisahkan bagaimana Abdul Halim yang pernah terlibat dalam kes pembunuhan tekad untuk meneruskan pelajaran dari dalam penjara. Dia yang buta huruf melanjutkan pelajaran sehingga ke peringkat ijazah sarjana sekalipun sedang menjalani hukuman tanpa tempoh had bebas atau yang dipanggil sebagai tahanan limpah sultan. mengharungi pahit jerih selama 16 tahun di dalam penjara. Hari ini adalah hari yang bersejarah buat Abdul Halim Isbah kerana bakal digunakan ijazah sarjana daripada Majlis Convocation pada kali ini. Kita tidak tahu apa yang bakal diharungi oleh pemuda ini pada masa hadapan. Namun sekurang-kurangnya, beliau telah membuktikan bahawa ilmu itu mampu dicari dan digali walau di mana juga kita berada. Pak Jenis Syamil Jazaid,